Delta 503, Atlanta Tower, runway 8 right, line up and wait. Hey, right, line up and wait, Delta 5. Left on November behind Southwest. At Romeo 3, cross right. Left on November for Delta 56. Departure for Delta 10 and 4. 7394, yes, sir. Departure. 9 10. 9 10. 9 10. 9 10. 9 10. 9 10. 9 10. 9 10. 9 10. 9 10. 9 10. 9 10. 9 10. 9 10. 9 10. 9 10. 9 10. 9 10. 9 10. 9 10. 9 10. 9 10. 9 10. 9 10. 9 10. 9 10. 9 10. 9 10. 9 10. 9 10. 9 10. 9 10. 9 10. 9 10. 9 10. 9 10. 9 10. 9 10. 9 10. 9 10. 9 10. 9 10. 9 10. 9 10. 9 10. 9 10. 9 10. 9 10. 9 10. 9 10. 9 10. 9 10. 9 10. 9 10. 9 10. 9 10. 9 10. 9 10. 9 10. 9 10. 9 10. 9 10. 9 10. 9 10. 9 10. 9 10. 9 10. 9 10. 9 10. 9 10.
cleared off the radar now, Brian. Southwest 56, full of Kato, on a paramount, right on the way. Speed right, right up the way, Southwest 56, full of Kato. What is it? Taxi 0 to 6:49, 10 o'clock.